داتو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Muslim-Musliman yang dimulik Allah sekian kita masih lagi berada pada ayat lima lima 5 6 dan 57 di surat Rum kalian yang memiliki tafsir bin kasir turun buka pada jenis yang ke-7 muka surat 260 A'udzubillah billahi syaitanir rajim wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labithu ghaira sa'ah kathalika kanu yu'fakun wa qala alladhina utul ilmu wal imana laqad labithum fi kitabillahi ila yawmil ba'ath fahadha yawmul ba'ath walakinakum kuntum la ta'lamun fayawma idh la yanfa'u alladhina zalamu ma'dhiratuhum wa la hum yusta'tabun sallallahu alazim pada hari terjadinya kiamat bersumpahlah orang-orang yang berdosa mereka tidak berdiam dalam kubur melainkan sesaat sahaja seperti demikianlah mereka selalu dipalingkan dari kebenaran dan orang-orang yang diberi ilmu pengetahuan dan keimanan berkata kepada orang-orang kafir itu semuanya kamu telah berdiam dalam kubur menurut ketetapan Allah sampai hari berbangkit maka inilah hari-hari kebangkitan itu akan tetapi kamu selalu tidak meyakininya maka pada hari itu tidak manfaat lagi bagi orang-orang yang zalim permintaan keuzuran mereka dan tidak pula mereka diberi kesempatan untuk taubat lagi di sini Allah mengkhabarkan tentang kejahilan puak kafirin di dunia juga akhirat di dunia mereka dapat melakukan apa sahaja menyembah berhala menyembah nafsu syahwat mereka mengikut kepada godaan dan seruan syaitan sedangkan di akhirat masih lagi terdapat kejahilan yang masih lagi kekal dan pergi sebahagian mereka di antaranya ialah sumpah mereka bahawa mereka tidak tinggal kecuali sesaat sahaja ini telah pun kita pelajari dalam satu bab daripada balaga iaitu sebutan as-sa'ah di sini merupakan jenis tam walaupun berbeza dia sudut makna tapi sebutan itu bagi menekankan bahawa hari ini milik Allah SWT sekalipun dirasakan panjang tapi hari itu milik dia Allah mampu beri kepada seorang itu memfungsikan hari untuk diisi dengan perkara-perkara kebaikan banding dengan mereka yang lalai maka diingatkan kita berkali-kali disumpah dengan nama-nama waktu contohnya wal asr demi waktu asar ataupun demi masa ikut setengah tafsiran mengatafsirkan di situ demi waktu asar maka tuan-tuan dimulikasi pengisian kepada waktu ni milik Allah ada orang yang diberi keberkatan seharian yang berlalu pengisiannya Masya Allah hebat sekali baca Al dengan baca Al-Quran dengan Tuhannya dengan menziarahi orangnya dengan salat pada awal waktunya salat-salat yang mengikuti Qabliyah dan Ba'diyahnya ba kemudian bangun tahajud mohon kepada Allah SWT maka si mukmin begitulah kehidupannya dapat diisi dengan penuh kebaikan keberkatan pada waktu yang dia nugerahkan buatnya sedangkan si kafir dia sudah tertipu bahawa di dunia dia hidup mengikut hawa nafsunya nanti di akhirat dia nak menunjukkan ketertipu penipuannya dan kebodohannya sekali lagi bahawa dia memperdebatkan kepada Allah waktu yang diberikan itu sesaat cuma pendeknya waktu tersebut ingat ya tadabur kita kepada ayat ni seperti dalam kitab Rihatul Tadabur iaitu mengajar kita sebenarnya hakazah la qimata lahu law kana lahu qimah la arifu kam baqau fi maka begitulah kehidupan yang dipenuhi dengan perkara-perkara lagu dan juga lahu perkara-perkara yang sia-sia ni sebenarnya tidak ada nilai di sisi Allah SWT lagi sanasuh mahsubatan min umrik iaitu semua tidak dikira daripada waktu kehidupan kamu kalau dia berikan kepada kamu 70 tahun umur maka pada 20 tahun kamu mengenal hal, -hal haram maka segala keburukan yang lakukan seperti itu dihapuskan oleh Allah alislam yajubu ma qablahu aslam ta'ala ma salaf ta min khairin pernah kita belajar di sini. bahawa seluruh nabi kepada para sahabat bila mereka masuk Islam segala kebaikan kamu dikira dan keburukan kamu digugurkan oleh Allah SWT manakala kalau kamu hidup dalam abad dan juga fawda maka semua itu akan menjadi beban untuk kamu di akhir nanti betapa kamu rasakan sikitnya waktu kenapa Terlalu banyak kekelayan yang berlaku dalam kehidupan kamu. Ini ibrah dia. ayamul lahwi wal abas wal fawda laysat mahsubatan min umrik. Bahawa hari-hari perkara yang melalaikan yang kamu lakukan itu semuanya tidak dikira dalam umur kamu menyebabkan singkatnya waktu yang kamu rasakan kamu berada di dunia dahulu. Maka muslim muslimat yang mulia Allah sekalian, kita dapat lihat di sini penceritaan tentang kiamat begitu detail dan inilah satu kekuatan yang ada pada Al-Quran. Bila Allah Zalam mengemukakan kepada kita, kita dapat rasa seolah-olah ia berlaku di hadapan mata kepala kita ini yang dipanggil sebagai kekuatan lafaz dan juga makna kepada Al-Quran seperti disebutkan al -imam al oleh Imam Abdul Qahir Al-Jurjani begitu juga ditekankan oleh Syekh Qutub dalam urayanya dalam Taswir Al-Fani bagaimana kekuatan al Quran itu dia sudut maknawiahnya lafziahnya yang akan bawa kita merenungi dan merasakan seolah-olah kita bersama-sama dalam gambaran yang dikemukakan itu jadi si kafir bersumpah dalam kejahilannya kebodohannya bahawa seperti yang telah kita pelajari di sini kaza digakanu yufakun ini tashbih betapa di dunia dahulu mereka telah pun ataupun ditertipukan ataupun tertipu dengan apa yang mereka lalui bahawa semuanya itu merupakan kesenokan barulah mereka sedar dan sekarang ketertipuan itu mereka nak bawa punggah bersama-sama dengan mereka di akhirat supaya berdebat kepada Allah Subhanahu Wa Taala meminta supaya dikembalikan sebab itu kita dapat lihat dalam ayat-ayat yang dibawakan ini bila Allah Subhanahu Wa Taala menggambarkan dalam ayat ke-57 fa yawma idzin la yanfa'u alladhina zalamu ma'ziratuhum wa lahum yusta'tabun maka di sini Allah menggambarkan tidaklah mereka itu di untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi fa fi hadzal yawm la tanfa'u haula'il mujrimin ma'aziruhum amma fa'alu. Jadi pada hari ini si mujrim, orang-orang kafir ini tidak berguna lagi sebarang alasan mereka kemukakan untuk mereka mendapat pertimbangan di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kerana waktu untuk memberikan pertimbangan, waktu untuk mereka bertaubat sudah pun tiada sebenarnya. Maka sesuailah pendekatan atau pilihan perkataan yang digunakan di sini wala hum yusa'tabun berbeza daripada di sana wa yas'atu fa hum minal mu'tabin. Muslimin. Apa yang dalam hati dan dikasih sekalian. Jadi dalam peringatan di sini sebagai mereka terpaling dari fakta yang sebenarnya tentang jangka waktu tinggal di dunia ketika mereka berada di dunia dahulu. Seperti demikian itu pula lah mereka ni terpaling di dunia dari hak kepada yang batil, dari kebenaran kepada pembohongan. Maksudnya bahawa mereka berbohong dalam sumpah dan perkataan mereka bahawa mereka tidak tinggal di dunia melainkan hanya sesaat, sedetik sahaja. Juga bahawa mereka terpedaya dan terbuai dengan keseronokan, perhiasan, kesenangan, kemewahan hidup ini. Kalau ini dijelaskan dan tujuan supaya mereka mengetahui dan menyedari hal itu sehingga barangkali boleh membuat mereka sedar dan insaf. Kerana Quran bukan diturunkan untuk orang beriman saja tetapi perlu dibacakan dan disampaikan kepada mereka yang kafir. Lalu meninggalkan keangkuhan mereka dan keras kepala mereka serta mahu kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi di sini mengandungi pengertian menunjukkan bahawa sikap persistennya mereka ni dalam kekafiran telah memalingkan mereka dari mikirkan mana yang hak serta meyakini mempercayai adanya al-ba'ats iaitu kebangkitan dan semula oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian Allah membawakan jawapan dan tanggapan orang mukmin terhadap pernyataan orang-orang kafir pada hari kiamat. Wa utul ilma wal iman laqad labistum fi kitabillahi ila yaumil ba'ats. Kata Imam Ibn Jarir Tabari dalam tafsirnya, bahawa sini antara bab takdim dan juga takhir, ada benda yang ditakdimkan iaitu hadza min maqadimil kalam wa ta'wiluha wa qala allazina utul iman wal ilm laqad labistum fi kitabillahi. Kata Imam Ibn Jarir Tabari dalam tafsirnya, bahawa di sini antara bab di takdir dan juga taakhir yang sebenarnya ayat ini bermaksud dan berkatalah mereka yang dikurniakan iman dan juga dikurniakan ilmu bahawa didahulukan perkataan ilmu di sini kerana dengan ilmu menambah iman seseorang mendekatkan diri kepada Allah SWT tapi para sahabat dahulu mereka beriman kemudian bahawa mereka mengetahui perbezaan kita dengan mereka oleh kerana ayat-ayat daripada surat Rum ni kalau kita perhatikan daripada awal lagi disebut tentang ilmu disebut tentang tafakur disebut tentang yasma cuba lihat sama-sama daripada awal penggunaan kataan lain-lain berkaitan dengannya. Bermula daripada ayat yang ke-6 wala kinna akthara an la ya'lamun. Kemudian ayat ke-7 ya'lamuna zahiran min al-hayati ad-dunya. Kemudian ayat yang ke-8 awalam yatafakkaru fi anfusihim. Tengok ya'lamun kemudian yatafakkarun. Kemudian ayat yang ke-9 awalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim. Yanzuruni juga telah kita pelajari ini merupakan satu ayat yang merujuk kepada berfikir kerana nazara yang dimaksudkan di situ iaitu nazra thaqiba pandangan yang mendalam kemudian disebut ayat ke-21 dari Allah SWT inna fi dhalika la ayati liqaumi yatafakkarun ada berapa dah ada empat kemudian masuk ayat yang ke-22 inna fi dhalika la ayati lil alimin juga berkaitan ilmu masuk ayat ke-23 liqaumi yasma'un yasma'un ni juga satu bab daripada berfikir mendengar menggunakan akal kemudian ayat ke-24 liqaumi ya'qilun lihat dah berapa lapan kemudian merujuk pada ayat yang ke-28 kita dapat lihat kadhalika nufasil ayat hayati liqaumi yaqilun lagi perkataan yang akhirun digunakan kemudian ayat ke-30 walakin aktsara nasi la ya'lamun diulangi lagi perkataan ilmu kemudian ayat ke-34 fatamata'u fasawfa ta'lamun lagi perkataan ilmu kemudian ayat ke-41 la'allahum yarji'un dhahara al-fasadu fil barri wal bahri ma kasabat aydin nas yudhiqahum ba'd alladhi ya'milu la'allahum yarji'un yarji'un juga merujuk kepada ya'lamun yatazakkarun yatafakkarun berfikir kembali kepada Allah SWT kerana dalam perkara rujuk yang dimaksudkan di situ adalah berfikir bahawa segala musibah yang berlaku di mukmin itu kerana salah satu faktornya kejahatan tangan-tangan manusia yang kejauh daripada Allah SWT satu perkara yang dituntut untuk berfikir natijah akan nanti untuk kembali kepada Allah SWT kemudian juga perkataan kita, kita belajar ayat ke-4 Fali'an hadun untuk di mereka mereka telah bersiap tempat kembali yang enak yang menyeronokkan yang mengembirakan yang telah kita bayangkan perkataan mihad iaitu maksud di sini sarir umpama mahdi iaitu buayan untuk si anak tidur maka itu juga memerlukan satu pemikiran bila seorang berfikir dia akan kembali kepada Allah SWT maka sewajarnya dalam diri dia berusaha untuk memperbaiki amal salih yang dilakukan kan itu yang akan menjadi pertimbangan di sisi Allah SWT tengok lagi kemudian ayat kini ke lompat Allah menjelaskan di sini wahual al alimul qadir alim juga perkataan yang merujuk kepada ilmu walaupun dia merujuk kepada Allah SWT tapi ia adalah satu peringatan untuk manusia menggunakan ilmu bertujuan untuk, untuk mendekatkan diri kepada Allah SWT lihat lagi perkataan 56 yang sedang kita tumpukan bukan serang walakinakum kuntum la ta'lamun berapa kali tuan-tuan penggunaan perkataan ni kalau kita kira semula satu, dua, tiga, empat yarji'un kemudian ta'lamun ta pada ayat ke-34 ni sudah yang kelima kemudian perhatikan pada ayat ke-8 ya'qilun yang ke-6 kemudian ayat ke-30 lah ya'lamun ya ke maka penggunaan perkataan yang merujuk pada fikir ni sebenarnya nak mengajak manusia dalam mereka membina empire membina ketuanan jadi bangsa yang kuat contoh yang telah kita bincang kan daripada awal lagi ke kalahan Rom di tangan Parsi nanti Rom akan menang semula dan kemenangan Rom itu menandakan kemenangan Islam maka umat Islam nak jadi umat pencatur pentadbir dunia mereka mesti memiliki sifat yang namanya kaitan di antara akal ilmu tafakur dan juga perkataan-perkataan yang membawa kepada muaranya menggunakan akal fikiran so itu kalau kita perhatikan perkataan yang digunakan oleh Quran ya aqilun, aqilun ni masing-masing merujuk pada 22 dan 24 kali begitu juga perkataan ni ya perkataan perkataan na'aqilu na'aqiluha aqalu yang pernah kita bincangkan juga dalam surah Al-Ankabut sebelum ini ini semua sekali kira semua ada berapa 22 24 46 kemudian 49 kali apa saja yang menunjuk perkataan akala iaitu sifat manusia bila difungsikan akal itu akan membuahkan satu perkara yang pernah kita bincangkan sebelum ini namanya hikmah saya nak bawa bahasan ini berlanjut untuk tuan-tuan faham dan ada kaitan dengan kisah yang saya bawakan pada kuliah yang lalu kisah tentang Imamul Haramain yang tersedak ketika menyampaikan pidatonya kuliah kepada anak murid, walahal hal perkara itu tak pernah berlaku pada hidupnya, insyaAllah kita akan lihat perkara yang akan datang, kaitan perkataan merujuk pada ilmu ni, merujuk pada hikmah, merujuk kepada perkataan akal, ini semua adalah tunggak dan asas kepada kejayaan seorang manusia untuk mempunyai kepimpinan yang cemerlang di sisi Allah dan di sisi manusia, insyaAllah kita akan huraikan yang akan datang, banyaknya sebutan perkataan akal dengan tasrifnya, takkilun, yakilun nakkilu, akalu ini semua adalah merujuk kepada penggunaan akal dengan jadi betul yang diprogramkan untuk mentaati perintah Allah dan rasulnya insyaallah kita akan lihat kaitannya juga dalam perkataan tafakur kaitannya juga perkataan ulul albab kaitannya dengan hikmah dia seumpama disebut oleh Abdul Rahman Habanaka Al-Maidani bahawa yang rujuk kepada bagaimana kita mentasjirkan surah manhaj tafsir al ni mestilah manhaj syajarah itu pokok yang kita fahami dengan dahan batang pucuk ranting daun semuanya membawa kepada tauhid akidah yang benar kepada Allah setalah insyaallah kita akan lihat pada ke datang وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته